Okay. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama dengan saya lagi. Alright, so hari ini di session ASPTTI bersama dengan saya, Cikgu Berg, di mana saya ingin share tips untuk macam mana kita nak hafal formula yang bermacam-macam formula yang ada. So, saya yakin ataupun saya percaya bahawa ramai yang dekat luar sana tu yang kita belajar sains tulis, siapa yang ambil sains stream ke kan, semua formula kita banyak, physics kita ada, lepas tu apa lagi, physics, kimia, maths, admaths, so formula tu bermacam-macam, betul? So memang banyak formula yang ada, so mostly student dia akan confuse nak guna mana satu, lepas tu tak hafal formula. Alright, so kat sini saya nak share macam mana kita nak hafal semua formula yang banyak-banyak tu, dan juga macam mana kita nak differentiate ataupun macam mana kita nak guna formula-formula yang ada, nak kaitkan yang macam mana. Okay, saya mengajar fizik. So saya bagi contoh kepada formula fizik lah. Formula fizik banyak kan. 4-4 dengan 4-5 gabungkan memang banyak lah. Alright. So benda ini adalah request daripada student saya. Alright. Daripada student. Benda dia nak boleh tak dikata, dia tanya boleh tak share macam mana nak hafal formula yang banyak-banyak macam ni. Alright. Okay, so hari ni saya nak share. Okay, benda yang pertama, bila awak nak baca formula, bukan baca formula eh. Alright, maksudnya contoh dalam kelas, contoh minggu depan tu akan masuk tajuk yang baru. Okay, minggu depan tu masuk tajuk yang baru, tajuk yang kita tak pernah pun belajar lagi. Alright, so hari ini, okay, hari ini apa yang awak perlu buat adalah buka sekali lalu je. Okay, awak buka sekali lalu, baca sikit-sikit. Okay, baca, bukannya suruh hafal pun, bukannya suruh faham pun. Kalau suruh faham pun memang tak faham pun kan, sebab benda tu awak tak belajar lagi. Betul lah, memang awak tak belajar lagi. So, awak akan belajar benda tu esok kan. So yang malam ni awak just tengok apa formula yang ada. Oh macam ni ke, baca. Ambil masa around 30 saat je. Alright, 30 saat, 1 minit, 1 ke 2 minit pun dah cukup dah. Alright, awak just baca sekali lalu, lepas tu dah tutup. Faham? Kenapa? Sebab so bila besok, okay, bila besok bila cikgu dah mengajar, okay, cikgu dah mengajar chapter tu, so awak akan rasa macam, oh inilah formula yang aku baca semalam, oh ini untuk apa, oh ini untuk apa. So dia akan timbul rasa ingin tahu. Sebenarnya bila timbul rasa ingin tahu tu lah sebenarnya memudahkan untuk awak hafal dan untuk awak faham formula tu, dan juga untuk awak tahu dari mana datang formula tu. Okay, itu adalah yang pertama lah, sebelum awak masuk ke kelas, sebelum awak start dengan chapter yang baru. Hari sebelum tu, baca sikit-sikit kan. Baca sekali lalu, 2-3 minit cukup, 1 ke 2 minit dah cukup dah. Alright, supaya dia macam introduction lah. Okay, introduction untuk awak tengok apa yang awak akan belajar. Benda tu nampak klise kan. Selalu awak baca ke dalam buku-buku, apa dia kata, baca. Tapi benda tu adalah sangat-sangat, orang kata, berkesan. Bagi saya memang sangat-sangat berkesan. Kenapa? Yang pertama, dia bagi awak ready. Jadi awak akan jadi lebih prepare untuk awak belajar tajuk baru tu. Yang kedua, dia akan jadikan awak lebih, dia akan menanamkan awak sifat ingin tahu apakah formula itu. Sebab awak dah baca, awak dah baca sikit, dan dia akan buat awak happy. Bila awak happy, lagi senanglah awak nak hafal. Alright, yang kedua, tips yang kedua, bila cerita pasal formula, alright, mostly student akan tanya, dari mana datang formula ni? Formula ni kenapa macam ni? Kenapa mass dalam kilogram? Kenapa unit panjang meter? Kenapa bukannya kilogram? So, okay, benda macam tu kalau boleh elakkan, sangat-sangat elakkan. Kenapa? Yang pertama, formula tu bukan kita yang buat, okay? Bukan kita yang buat. Kalau nak cerita pasal formula, memang saya boleh ceritakan, tetapi benda tu akan ambil masa yang lama. Okay, yang pertama, dia akan ambil masa awak sangat-sangat lama. Alright, dia akan ambil masa awak sangat-sangat lama, sebab awak nak tahu dari mana datang formula ni. Kan selalu macam tu, sebab awak nak tahu. Benda tu bagus, okay, benda tu bagus, sebab awak akan nak tahu dari mana datang formula ni, macam mana formula ni boleh jadi macam ni. Alright, tetapi dia adalah sangat
tak digalakkan. Kenapa? Sebab dia akan ambil masa awak yang sangat-sangat panjang. Instead daripada awak buat itu, awak boleh baca ataupun awak boleh praktis guna formula yang lain. Okay, so formula tu yang pertama bukan kita yang buat, orang yang dulu yang buat. So kita just guna je formula tu. Alright, dan yang kedua, bila formula tu awak tak perlu fahamkan asal-usul dia. Alright, daripada awak asal-usul formula tu, lebih baik awak fahamkan konsep formula tu. Itu adalah sangat-sangat penting. Contoh dalam fizik, alright, awak ada satu formula ni, awak jangan confusekan diri dari mana datang formula ni. Sepatutnya awak kena busykan diri macam mana kita nak guna formula ni. Itu yang sepatutnya. Itu yang sepatutnya. Sepatutnya awak macam tu, awak kena fikir macam tu. So awak nak guna formula ni untuk apa? Awak nak guna formula ni untuk macam mana? Situasinya macam mana? So itu yang sepatutnya awak fahamkan. Bukannya awak tak boleh. Boleh, tapi itu akan ambil masa awak lah. Alright, daripada awak memahamkan dari mana datangnya asal-usul formula ni, lebih baik, okay, far more better untuk awak fahamkan konsep formula tu. So awak tahu mana awak nak guna formula ni. Maksudnya awak kena fahamkan dia punya konsep. Alright, so bila awak faham konsep, awak faham konsep formula tu, awak faham situation formula tu, so datanglah soalan macam mana pun, awak boleh jawab. Nah, kan, selalunya student dia akan tanya, dari mana datang formula ni? Macam mana, kenapa dia punya unit force to Newton? Kenapa tak dalam watt? Kenapa macam tu? Jangan macam tu, alright? Sebab apa? Itu bukan kita yang buat. Itu bukan kita yang buat, alright? Okay. Dan lepas tu lagi satu, bila pasal formula ni, contoh fizik, awak macam mana nak senang, okay, macam mana nak senang daripada formula, awak nak kaitkan dengan beberapa situation adalah dengan awak kaitkan dengan dia punya definisi, iaitu definition. Kan, awak perasan kan, setiap definition mesti ada dia punya formula, dan setiap formula mesti ada dia punya definition. So awak kaitkan, awak baca dia punya definition dia, dan dia akan keluarkan dia punya formula. So dari situ awak tahu mana awak nak guna formula ni. Contoh, haba. Siapa dah belajar haba dekat sini? Tingkatan 4. Kalau tingkatan 4, bab, kalau yang baru ni bab 4 yang baru ni. Kalau lama pun bab 4 jugalah. Lama pun bab 4 jugalah. Alright, tingkatan 4, bab 4, iaitu haba. Contoh, nak guna muatan haba tentu. Selalunya student akan confuse muatan haba tentu dengan haba pendam tentu, iaitu Q sama dengan MC zeta dan juga Q sama dengan ML. Mana satu kita nak guna ni? Cuba awak baca muatan haba tentu. Dia kata apa? Jumlah haba yang diperlukan untuk meningkatkan 1 kilogram objek kepada 1 darjah Celsius tanpa mengubah bentuknya. So maksudnya Q sama dengan MC zeta ni adalah digunakan apabila objek tu tak berubah bentuk asal dia dan ada peningkatan suhu. Q sama dengan ML, iaitu haba pendam tentu. Dia kata apa? Dia kata bla bla bla, dengan mengubah bentuknya tanpa, dengan suhu yang malar. Dia ada poin-poin dia tu. So awak kena faham dia punya poin. Awak kena baca definition dia. Kadang-kadang setengah orang, setengah student, bukan setengah, mostly lah, kebanyakannya, bila cerita pasal definition, semua orang tak nak tahu. Semua orang tak nak ambil tahu, kan? Sebenarnya definition tu lah yang sangat-sangat penting. Kenapa? Daripada definition tu, baru awak boleh tahu mana kita nak guna formula ni. Dan juga dari definition, baru awak boleh faham dia punya konsep. Tu pentingnya definition tu. Baca banyak kali definition tu, baru boleh faham. Okay, clear? Boleh? Itu pasal definition. Okay, definition memang sangat-sangat penting. Alright? Memang bagi saya definition adalah sangat-sangat penting. Sebab dari definition lah awak boleh macam-macam. Awak boleh, maksudnya bila soalan tu twist macam mana pun, awak dah pegang dengan konsep definition tu, InsyaAllah awak boleh jawab. So awak kena tahu, bukannya awak semata-mata just menghafal dia formula. Sebab tu physics, awak kena faham dia punya konsep, iaitu dia punya definition. Awak kena baca dia punya definition dia. Ni guna untuk apa? Ni guna untuk apa? Oh, ini untuk ni. Kalau awak semata hafal formula, memang awak,
Sebab fizik ni berkaitan dengan situation. Awak kena jawab pasal situasi, kan? So, kalau awak tak faham situation, macam mana awak nak tahu nak guna formula yang mana? Betul. So, sebab itulah awak kena faham dia punya konsep. Awak kena faham dia punya situation. Alright? Di mana bila datangnya definition, so dari definition tu awak boleh tahu, oh, situation ni macam ni. So awak tahu, oh, ni formula ni guna untuk bila, ni untuk bila, ha, macam tu. So dari situlah awak boleh tahu, awak boleh ace formula-formula yang ada. Alright, tips yang ketiga, macam biasa, benda yang awak selalu dengar, iaitu practice. Ha, practice, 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 practice. Kenapa? Sebab dengan practice, alright, sebab bila awak practice, awak akan terbiasa. So bila awak terbiasa, bagilah soalan macam mana pun awak boleh buat. Sebab apa? Bila exam formula ni datang, bukan formula, soalan ni datang bermacam-macam, kan? Formula ni, formula lagi, situation ataupun soalan ni datang berbagai-bagai bentuk. Alright, so bila awak dah terbiasa, awak dah sentiasa buat soalan, awak sentiasa jawab soalan, awak sentiasa practice, alright, awak sentiasa practice gunakan formula-formula tu, dan lama kelamaan awak dah tahu, oh, bila soalan macam ni ya guna formula ni, oh, bila soalan macam ni ya guna formula ni. Nampak? Sebab tu practice adalah sangat-sangat penting. Buat latihan, latihan tu sangat-sangat penting. Latihan tu akan membantu awak nanti. Alright, itu adalah yang ketiga. Dia nampak klise sebab selalu orang kata buat latihan, tapi itulah yang sebenar-benarnya membantu awak. Itulah sebenar-benarnya sangat-sangat-sangat membantu awak. Kalaulah awak tak faham, apalah definition dia ni? Susah betul, susah benar nak faham, kan? Kan? Contoh definisi bagi hukum lens untuk elektromagnet. Kan panjang berbenar. Kan panjang betul dia punya apa ni? Dia punya definition. So bila panjang sangat, susahlah. Alright, so bila susah, macam mana? Kan? Alright? Okay, lagi. Lagi. So bila dah practice, awak kena buat apa? Awak kena buat list formula tu. Listkan dalam satu kertas semua formula yang ada. Alright, so daripada situ dia akan lebih menyenangkan, kan?